kita pakai. Oh, jaga jaga jaga. Oi, awalnya. Tadi kita ada tank. Ini boleh kot explosive dulu. Okay, assalamualaikum and what is up guys? Apa khabar semua? Kembali bersama saya Azwan Jupri ataupun boleh panggil AJ dalam episod terbaru GTA What The Hal. Okay, so dalam episod kali ini kita ditemani Cik Dan, Khalid dan juga Mac Shinoda. Alamak. Dalam episod kali ini kita akan main Doomsday Heist, betul? Betul. Okay, Doomsday Heist kali ini kita akan memain finale untuk Act 3. So Cik Dan, bring us to hell. Jadi kalau korang baru lagi dekat channel ni, jangan lupa tekan butang subscribe sebab kita akan provide video baru setiap hari. Kita akan selang-seli GTA Online dan juga Fall Guys, yang mana pada bulan 10 nanti kita akan mula juga provide video untuk FIFA 21. Ha. Jadi kepada korang yang teringin ataupun berminat untuk bermain FIFA 21 ataupun cuma berminat nak tengok je FIFA 21, boleh subscribe kepada channel ini. Tapi buat masa sekarang, kita fokus dulu untuk mission ni. Oh, nampaknya aku seorang je pakai vigilante eh. Oh, semua naik ke rumah eh. Ugh. Eh, ni macam mana ni? Jumpa kat sana ke? Jumpa kat sana. Jumpa kat sana eh. Alright. So guys, aku drive dulu. Apa-apa nanti kita jumpa dekat mana ni? Grab Speed. Grab Speed. Grab Speed. Okay, so sekarang ni kita kena pilih sama ada nak ambil tank ataupun apa lagi satu? Kereta soft top kata dia. Soft top. Itulah nama dia. Baraj. Oh, Baraj. Oi, parking kereta jauh sikit. Tu adakah aku boleh maintain dekat dalam kereta ni ataupun memang kena masukkan jali juga? Kena masukkan jali juga bang. Oh, kena masuk juga eh. Kira sia-sia lah aku bawa vigilante ni. Yes. Okay, memandangkan perjalanan kita agak jauh, so kalau tak ada apa-apa berlaku sepanjang jalan ni, kita skip. Kita jumpa dekat tunnel entrance pula. Okay, sekarang kita 200 meter lagi nak sampai ke tunnel entrance. Sejujurnya ni adalah first time aku main mission ni. Lalu tolong orang buat setup ataupun act 1 ataupun act 2 saja. Act 3 ni first time aku sampai ke finale. So katanya Cik Dan kata tadi perang ni akan sangat-sangat kelam kabut eh. Tak cukup tanah lah nak berlari je lagi. Oh. Tapi macam strategi biasa, just shoot everything that move. Strategi yang paling realistik. Hai, dah sampai kat sini kena jalan lagi. Yeah. Ah, dah boleh menembak ke? Oh, boleh menembak. Boleh. Okay. Memandangkan aku bawa aku handle grenade. So aku relax dulu, relax dulu. Oh, ni aku punya. Baik kau. So aku difahamkan untuk mission ni, untuk Act 3 finale Doomsday Heist ni, kita digalakkan untuk ambil Tanjali instead of Baraj. Sebab kalau pakai Baraj katanya senang mati. Sesi warm up dia panjang juga lah. Baik, bawa Tanjali bang. Ini kalau bawa Baraj ni dah restart. Eh, kita boleh meletup tak dengan grenade kita sendiri? Jangan knock bye. Ini kalau Baraj ni mampus kita ni. Boleh lalu tak pakai ni? Dah tak gerak. Tak gerak dah? Okay. Sebab kata kawan aku, sesi berkicap bermula. Aku move forward. Yang bercakap tu siapa? Robot. Kita nak bunuh robot ni lah. Oh, kita nak bunuh robot ni. Robot Clifford tu eh? Oh, ada juggernaut. Ya Allah. Ada orang baling grenade ke? Okay, aku datang balik. Tak tengok. Kita tengok jap. Okay, sudah sampai. Ui. Oh. Wah. Kejut aku. Apa? Saya ambil kanan. Siapa follow yang kanan? Aku ikut kanan. Baik. Ini dengan Khalid. Ada orang ke orang tu? Tembak dia punya musnah. Supply.
Oh, supply ni akan meletup eh. Oi, sakit. Aku ambil supply carry. Kejap. Diorang tembak aku. Okay, balik. Mana lagi satu supply ni? Alright. Diorang tu pun. Mana? Headshot. Headshot lagi. Dia meletup dah. Okay, to make things interesting, kita pakai... Oh, jaga. Oi, awalnya! Tadi kita ada tank. Ini boleh kot explosive dulu. Baik kau. Nampak. Oh, padam ke kau. I'm the laser guy. Apa aku tembak ni? Moving forward. Kat sini yang ada letuk-letuk ni. Aku pakai. Oi, belakang ada orang lagi. Belakang ada lagi? Dia menyeruk kat tepi tu. Okay, tak apa. Aku teman Cik Dan forward ke depan lah. Apa tu, Mac? Ui, ada lagi. Baik, aku tak kena. Okay, Cik Dan, kita pergi kanan. Alright, okay. Ni tong ni. Ni meletup ni. Oh. One supply down. Sejuk aku. Aku tembak melulu je ni. Dah. Okay, so. Alright. Moga tu meletup pun. Tembak dulu deh, yang api. Die. Mati. Oh, headshot. Ui, dia tukar position eh. Bijak sikit AI dia. Saya ambil kanan. Aku nampak kau dah jalan ke depan tu aku ambil. Alamak, Cik Dan bergaya lah guling-guling. Yeah, show you fight. Okay, box terakhir. Tadi kita habis kat sini kan. Kacau. Payah gila nak mati. Oh, jaga. Dekat bawah. Oh, ambil kau. Direct hit. Satu juggernaut dah down. Satu lagi belah kanan. Tak nampak. Oh, dia dekat belakang pipe. Kita kena clearkan yang kat atas dulu. Okay, dah clear. Move. Jom kat atas. Alright, roger that. I can even hack my way into myself. Mengarut lah robot ni. Tadi sembang macam bijak kan. Oh, hati-hati. Nampak ada kotak meletup lagi. Ambil kau. Lepas muka. Nah, ni lah yang letter. Hack AI. You not open that door. You won't. Wait, this door or the one in the back? This person is very annoying. Kelakar agak robot ni. Still protocol initiated. Only seconds to apocalypse. Just second. This door? You did not hack it. You never even opened it. I could hack it. Prove it. Open it. I can prove it anytime I like. No, clever. Voila. Wow. Okay, moving. I'm moving upstairs. Okay, following. Gerak. Rasanya diorang ni kita tak perlu layan sangat kot. Kena bertahan dekat pasal hacking tu. Go Cik Dan, aku ada belakang. Roger that. Okay, go. Hacking. Okay, Cik Dan. Okay, tengah hacking. Hey, team sendiri. Let's wait tak ada friendly fire. Alright, success. Okay, go.
atas. Oh lama. Kita tak boleh tengok direction yang sama lah. Yup. Kita orang approaching server baru. Okay, hacking second session, second terminal. Alright. Okay je Dan. Oh susah gila. Sekejap. Tak apa, tak apa. Fokus, fokus. Fokus lah, fokus. Okay, second terminal success. Alright. Cantik, cantik, cantik. Yang jahat ni adik Lester eh? Okay, hacking terminal 3. Okay, coming, coming, coming. Ke AI yang adik Lester ni buat jadi apa? Gone rogue. Tak boleh nak kill aku, cuma boleh lahankan dia orang je. Banyak sangat. Oh, dah macam movie dia ni. Okay, dan terminal 3. Oh, you. Okay. Oh, last server, last server. Go, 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 go. Aku ada belakang. Dia balik. Dia sepak kiri kanan. Wih, 10 minutes. Okay, hacking last terminal. Alright. Okay, look up. Ini guys. Oh, ada pintu. Oh, ada pintu merah. Oh, macam hero. What a move. What a move. Aku jaga pintu merah ni eh. Ini kena pakai shot machine gun ni. Bring me the alien technology. Masak korang. Ah, masuk lah, masuk, masuk. Oh. Headshot terus. Bring it on AI. Ah, ambil kau. Ah. Bak datang, bak datang. Hi. Kingpin aku naik rank. Empat lagi. Okay, siap, settle. Settle eh. Nice, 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 nice. Okay, sekarang dia orang akan stop respawn. Bagikan warning hijau, warning hijau. Seorang satu. Oh, kita gunner seorang satu. Okay, cantik, cantik. Okay, dapat. Dalam map hijau. Saya ambil A. Saya ambil C lah. Siapa ambil A? Dia menghalakan dia ke ni. Saya ambil A. Okay, D tak ada orang ambil kan? D tak ada orang ambil. Okay, D is mine. Kena gerakkan eh? S. Kalau wire tu kena hold. Nice. Shuuuh. Si paling jauh. Come on, come on, come on, come on. Oh, wow. Bila kita pakai orbital kan, memang macam tu eh efek dia. Dia macam tebung. Ah, macam tu lah. Oh lama. Aku ada orbital tapi tak pernah pakai. Turun bawah, turun bawah. Bawah? Haa. Diorang ni bukan manusia betul eh? Ulah, baru perasan lah. Jaga-jaga box. Apa kata kita letupkan dulu box tu? Jadi, aku kat dalam. Box mana yang boleh letup lah? Kuning tu eh? Okay, go go go. Belum clear, belum clear. Eh, bahaya tu tu. Itu bahaya. Dia boleh miss. Miss fire eh? Oh. Okay, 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 okay. Kita pakai ni, rifle. Alright, alright, alright. Kita tengok sangkut. Okay. Eh! Kejut aku. Ni kejam amat ni. Oh, lepas ni baru beli orket ni eh? Main jetpack eh? Wuih, leh macam finale ni. Macam mana nak control ni? Dia sama macam kau tu bang. Kau tu bang? Heli? Heli. Kena kejar dia ni. Dan dan guys, ada ada heli enemy. Dia ada kata. Wuhuu.
Oh, banyak weh. Bising lah. Ini siapa jaga? Aku tengah. Gua kat belakang. Aku ambil kiri lah. Okay, kiri clear. Tak betul mati lagi dia ni. Ada satu heli tak mati-mati lagi. Matilah dia. Settle lah. Okay, settle. Finale ni lagi senang daripada dia punya setup. Senang kau kata. Ah, sebab aku tak hack. Lagi aku. Buat apa tu? Yeah, okay, so thank you guys for watching. I hope you guys enjoy the video. So kalau korang suka video ni, jangan lupa like dan pastikan korang subscribe untuk dapatkan lebih banyak lagi content sebegini di channel ini. And sekali lagi, terima kasih kerana menonton, and I will see you guys again in the next video. Bye bye.